Okey, kita nak masak rendang. Ni apa ni, Mak? Rendang berempah. Rendang berempah ni apa masuk ni? Apa benda ni? Masuk rempah kari. Rempah kari. Okey. Kalau so, rendang biasa tak payah tak masuk payah. Kari. Tak payah. Tapi kenapa sikit sangat? Cukup, tak sikit lagi. Jangan banyak. Oh, jangan banyak ya. Okey. So, yang penting pakai wok inspire dari Tupperware ni. Ah, daging pun senang empuk. Rendang daging tak apa masuk. Kan? Kari. Yes. Lepas tu, yang ni tak panas pun. Tu dia. So, senanglah. Yang penting pakai kayu. Jangan pakai besi. Lebih calor pula. Okay. So, jom makan rendang. Bye. Banyak 10 kilo buat. Oh, tu dia 10 kilo lagi.